بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan berkenaan dengan Arkanul Islam. Arkan di sini bermaksud rukun-rukun, iaitu kalimah jamak ataupun plural bagi perkataan ruknun. Ruknun bermaksud rukun, manakala arkan adalah jamak ataupun plural bermaksud rukun-rukun. Rukun Islam yang pertama iaitulah An-Nutqu Bishahadatain, membawa maksud mengucap dua kalimah syahadah. An-Nutqu bermaksud mengucap ataupun melafazkan Bishahadatain, dua kalimah syahadah. Kalau perkataan Ash-Shahadah bermaksud satu perkataan syahadah saja, manakala Ash-Shahadatain bermaksud dua kalimah syahadah. Rukun Islam yang kedua iaitulah As-Salah, bermaksud sembahyang ataupun solat fardu yang kita kerjakan 5 kali sehari semalam. Rukun Islam yang ketiga, Saum Ramadan. Saum bermaksud berpuasa, manakala Ramadan adalah bulan di mana kita mengerjakan puasa, iaitu bulan Ramadan. Rukun Islam yang keempat, Az-Zakah, iaitu menunaikan, melunaskan atau membayar zakat. Dan rukun Islam yang terakhir, iaitu rukun Islam yang kelima, Al-Hajj, iaitu menunaikan haji ke Baitullahil Haram. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.